Nak ke airport kejap. Jemput Salman. Salman? Eh, Salman anak anti kamar yang kau tu ya? Fuh. Sudahnya balik juga dia kemari eh. Ingatkan tak nak balik lagi sejak duduk kat New Zealand tu. Tak ada, dia balik pun pasal nak bercuti ya. Ya? Oh, gitu. Eh, dah berapa lama dia duduk kat New Zealand tu? Ha, Quran? 3 tahun. Dah 3 tahun aku kat sana, Burhan. Kontrak aku tinggal lagi 2 tahun. Lepas tu aku nak balik terus. Malaysia is Malaysia, Burhan. Kau tahu, Man? Aku tengok Sofia bekas isteri kau. Lepas yang kau bercerai dengan dia, oh, bukan main steady lagi dengan sekamar. Kamar? Kamarudin tembok. Kamarudin tembok. Mr. I, me and myself. Self-centered character. Dia aja yang betul. Orang lain semua tak betul. Eh, boring lah cakap pasal dia tu. Very insignificant character. Berapa lama kau bercuti ni? Sebulan. Sebulan? Oh. Okay, now, what's your plan? Come on.
masa kau tak ada, Man, si Sofia tu selalu juga datang kemari jengah-jengah anak kau orang ni. Saya pijak aja kaki ke bumi Malaysia ni, Mak. Si Borhan duk sebut pasal Sofia. Balik ke rumah ni aja Sofia lagi. Sana Sofia, sini Sofia. Saya penatlah, Mak, dengan nama tu. Ayah sokong cakap kau tu, Man. Kita ni lelaki. Lelaki dicipta untuk memimpin. Kalau bini dah macam tu, cantas. Mak tengok kau ni dah 4 tahun bercerai. Kau tak kahwin lagi, si Sofia tu tak kahwin lagi. Nah, Mak, Sofia lagi. Alah, jangan-jangan si Salman dengan Sofia ni ada buat perjanjian sulit tak? Siapa di antara kami yang kahwin dulu akan kehilangan hak menjaga aku, Mak. Chop, sign and stamp depan lawyer. It's legal binding, kau, Mak. Kalau I kan, I tak sayang benda macam ni. Kerja bodoh. I kan, waktu I di UK dulu, banyak kes-kes macam ni masuk mahkamah. Tapi semuanya tak jalan. I kan, Sofia, I dah beli pejabat baru. Dan I baru renovate. Ha, kalau you tengok bilik I aja, sofa dia tu, I order daripada Italy. Lagi satu, I kan, kereta I tu, I baru tukar cat. Snow Pearl White. Ha, kalau malam, you tenung betul-betul, dia keluar biji-biji. Dan tak lama lagi pula, syarikat I tu, I nak apungkan dekat VSKL. Nampaknya, I senanglah sikit. I boleh relax. Sebab, duit akan datang macam I buy. Jadi, I bolehlah relax. Kalau I boring, I boleh pergi main golf. Kalau boring juga, I pergi melancong. Oh ya, si kereta I tu pun leather juga. I order dari Italy. Cherry. Pakai nampaklah, Sofia. I rasa I boleh duduk kat rumah, goyang kaki je. Balik malam ni, kau tak sempat besok. Nah, ingat, duduk rumah dia, jangan merayau. Jaga rumah tu. Eh, dah ke mana ni? Abang Sam, orang kata kan, masa ni cepat sangat berlalu. Yelah, macam kalau kita ni tak berhati-hati, tutup-tutup, kita ni dah dalam Malaysia. Betul tak, Mak? Ini dialog Ida ke dialog siapa ni? Ha? Dan dialog Mak Ida je. Abang Sam. Mak Ida cakap kan, Abang Sam, kita ni kalau nak bawa kereta kena ada lesen memandu. Ha. Kalau tak ada lesen memandu tak boleh bawa kereta, bang. Ha, sebab apa? Yang pertama-tamanya